sampai jumlah 200 rem boleh dua orang makan, dua ketiga orang makan tanpa jas langsung. Daging sangat-sangat lembut, saya buka korang tengok eh. Jadi kita pakai daging tenderloin. Daging tenderloin. Lemak. Jap. Sorry tahu tak nampak. Ya. Kita pakai daging tenderloin. Bahagian yang sangat-sangat premium. Jap saya tunjuk awak. Bahagian yang sangat-sangat premium eh. Batang pinang. Korang tahu kan bahagian batang pinang? Sangat-sangat. Saya nak pergi tebal dengan adik kuning tak? Tak ada. Datang sini dulu Sally. Alah. Siapa? Sally. Sally. Main sini Sally. Hai Sally Salinun. Ah, Sally Salinun. Sekejap. Saya tak perah habis lah. Saya tiada kekuatan nak perah dia. Eh kenapa tak awak pergi kamera begitu? Duduk. Sebab tak ada orang pegangkan pinggan saya. Duduk. Awak duduk. Okay. Awak duduk. Ah gitu. Okey gitu. Berbaloi dengan harga hias sangat-sangat berbaloi. RM23.50 sangat-sangat murah. Ada yang cakap, kenapa mahal sangat daging masak itar RM23? Awak, kita boleh jual murah, kita boleh jual RM15. Kita boleh